Video mesti nak menang ni. Ini tahu ni apa? Ini cuma apa tu? Yang kara, yang kara. Edi pun kau. Kau tak kau lagi ni. Yeah, macam mana? ए होला ना ऊपर ले दो ए माता का ए मो मोल मेडी मेडी से नहीं है बस खेलो ना मजरा मेरी वक्त में आकर